Untuk makluman dari Imboman, antara tindakan yang telah diambil oleh Kementerian Perumahan dan Kerjaan Tempatan dalam menangani isu perumahan bagi membantu memulihkan projek perumahan terbengkalai adalah seperti berikut. Mencari jalan hala tuju dan jalan penyelesaian bagi projek yang telah disahkan terbengkalai. Kedua, melaksanakan due diligence dengan mendapatkan maklumat kewangan teknikal dan pemberi projek perumahan serta mengadakan lawatan tapak dan periksaan di tapak. Mengadakan mesyuarat bersama pihak-pihak berkepentingan seperti pemaju asal, Jabatan Insolvensi Malaysia, Pelikuidasi, pengurus dan penerima, pemaju penyelamat, tuan tanah, pembeli, bank-bank pembiaya, pihak berkuasa negeri dan agensi-agensi teknikal untuk mendapatkan hala tuju pemulihan projek. Mengarahkan pemaju untuk mengemukakan laporan kemajuan pada setiap bulan bagi setiap projek yang sedang dipulihkan oleh pemaju setiap ada, pelikuidasi dan pemaju penyelamat. Yang kelima, mengenai pasti pemaju-pemaju yang berupaya dan berpengalaman untuk mengambil alih pemulihan. Yang keenam, melaksanakan pemulihan projek-projek perumahan swasta terbengkalai terutama di kategori kos rendah dan sederhana rendah yang memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kewangan. Berikutnya, menubuhkan pasukan khas war room bagi menyelaras dan mencari penyelesaian bagi projek sakit dan terbengkalai. Bagi projek perumahan rakyat PPR yang dibangunkan oleh KPKT, tindakan diambil terhadap projek yang bermasalah adalah seperti berikut. Mengadakan mesyuarat jawatankuasa khas Contract Coordination Panel PCP yang dipungsikan oleh KSU Kementerian, melaksanakan pemantauan berkala. Yang ketiga, penyelesaian bersama PBN di samping penglibatan agensi pusat seperti ICU, Jabatan Perdana Menteri untuk isu-isu ini. Dan bagi rumah PPR pula ya, untuk memahami, tiada timbul masalah rumah PPR yang terbengkalai. Kerana memandangkan kerana kerajaan akan memastikan PPR ini, rumah PPR ini siap sepenuhnya sebelum diserahkan kepada pembeli atau kepada kerajaan negeri untuk pengisian. Di samping itu, kerajaan juga akan memastikan semua kemudahan di PPR siap untuk dinikmati oleh seluruh penduduk yang terdiri daripada golongan B40. Antara usul lain, Yang Amat Tan Sri Yang Bertua, bagi kita membantu golongan B40 menduduki rumah PPR ialah yang pertama, memperkenalkan RTO rent to own untuk memudahkan urusan pemilikan, memberi subsidi dari segi bayaran pengurusan bulan PPR, memberi tempoh tanggungan kecacatan untuk tempoh 2 tahun bagi memastikan penghuni B40 menikmati kehidupan yang selesa dan selamat. Dan yang keempat, memperkenalkan kemudahan internet di semua PPR baru untuk dinikmati oleh penghuni PPR di bawah B40. Terima kasih, Tan Sri Yang Bertua. Terima kasih, silakan Yang Amat.